InsyaAllah. Mohon kongsi tazkirah sementara Isyak, insyaAllah. Nota My Quran Time, insyaAllah, buka surat 106. Mohon share dulu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Muhammad, insyaAllah. Sama-sama kita share ke surat 107. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bihalal haram min siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wid ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu ya Allah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhimala dunya. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah kita masuk nota My Quran Time muka surat 106. Mohon share dulu grup-grup, InsyaAllah. Kita share dulu. Okey, insyaAllah ke surat 106, bab ayat Quran Al-Baqarah nombor 39. Orang kafir yang mendustakan ayat Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah sama-sama kita baca. Ya, kita rehat dulu kitab Rabiul Ghafilin sambil-sambil kita jengok nota My Quran Time. Kita ulang juzuk pertama. Kita baca sama-sama insyaAllah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wallazina kafaru wa kazzabu biayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Al-Baqarah ayat 39 yang maksud, dan orang-orang kafir yang mendustakan ayat-ayat keterangan kami, mereka itu ialah ahli neraka, mereka kekal di dalamnya. Ni diceritakan, ya, dustakan ayat-ayat Allah Ta'ala. Orang-orang kafir mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dikonfirmkan Allah Ta'ala dia ada ahli neraka. Tak ada cerita lain, cerita tentang kafir yang akan masuk ke dalam neraka. Allah SWT dikupaskan ayat ini. Allah SWT memberi ancaman kepada orang-orang yang ingkar, mendustakan Rasul, tidak beriman dan tidak beramal soleh, di mana mereka akan bersahabat dengan neraka serta akan kekal di dalam untuknya selamanya. Yang diceritakan sini, orang yang ingkar diancam Allah Ta'ala. Allah mengancam akan diancam orang yang ingkar dan dustakan Rasul dan tidak beriman dan tidak beramal soleh, di mana mereka bersahabat dengan ahli neraka ataupun duduk selama-lamanya ke dalam neraka. 4 poin yang ditunjukkan di sini, iaitu memberi ancaman, ya. Allah memberi ancaman dalam Al-Quran. Sebab tu ayat Quran ada cerita, ada berita, ada khabar gembira, ada khabar duka cita. Khabar duka cita dia, tu jadi ahli neraka.
khabar ancaman Allah Ta'ala ada. Ancaman Allah Ta'ala dia yang dicampakkan ke dalam neraka. Siapa dia? Ada 4 golongan di sini. Orang yang ingkar, yang memang sombong lah, kufur dengan Allah Ta'ala, kedegilan yang amat sangat. Itu kena renung kita. Orang yang hebat dengan maksiat dengan Allah Ta'ala dianggap ingkar. Kemudian dia mendustakan Rasul. Allah dah utuskan Rasul untuk beri mesej daripada Allah Ta'ala, tapi masih juga didustakan Nabi. Sampaikan Nabi Rasul, Nabi Muhammad SAW, dia dustakan juga. Kufur dia. Kemudian tak nak yakin, tak nak beriman. Orang yang tidak beriman, mengaku Islam tapi tak nak beriman, tak yakin dengan Allah SWT. Kemudian dah masuk Islam, dah tak nak pula beramal. Lagi hebat. Itu yang diancam oleh Allah Ta'ala. Mereka bersahabat dengan neraka, bukan bermusuh, bersahabat. Maksudnya memang rapat, memang jadi qarib. Bahasa Arab qarin, jadi qarib, rakan qarib pada neraka, dan akan kekal pula di dalamnya selama-lamanya. Khalidi hum fiha khalidun. Di dalam neraka penuh dengan kebimbangan, di mana badan yang dibakar akan menumbuhkan kulit yang baru, kemudian akan dibakar lagi dan lagi hinggalah sampai bila-bila. Allah, azabnya. Azab kita sini dengan azab COVID-19, peringatan Allah Ta'ala pun terasa azab juga. Sampai tak boleh ke masjid, sampai tak boleh ke surau. Azab juga azab. Tapi itulah peringatan Allah Ta'ala. Pedih, memang pedih, tapi kena lalui. Pasal apa? Kemungkinan besar kemurkaan Allah Ta'ala. Hari ini dah 1240. Allah Tuhan. Tambah lagi 2 minggu PKPB. Maksudnya itulah hebatnya Allah Ta'ala. Mungkin ada lagi kelekaan, ada lagi ke lara kita, walaupun dalam PKP, walaupun dah single number itu, mungkin laranya kita, sombongnya kita, egonya kita. Ingatkan penyakit tu lalu macam tu, habis dah, tak patah balik. Patah balik pasal apa? Kegilaan manusia. Kegilaan manusia dengan bab sahabat, bersahabat dengan yang kufur, yang nak jadi ahli neraka. Justru itu isi penting ayat ini ialah mengenai manusia yang degil dan kufur. Diceritakan di mana kedua-dua golongan manusia ini jenis yang tidak bersyukur dengan hadiah yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan, bahkan ingkar dengan hidayah. Hari ini pun diulang. Hari ini pun diulang. An-Nisa ayat 135 sampai 137, silap saya. 135, 137. Maksudnya diceritakan 137, 135 sampai 140. Maksudnya disuruh kita adil menegakkan hukum dan menjalankan pengadilan, memberikan kesaksian dengan yang benar. Bila yakin dengan Allah Ta'ala, yakin dengan ayat Allah Ta'ala, dia tak ingkar. Maksudnya ayat yang kita baca sekarang ni, babnya kita ingkar. Padahal Allah dah bagi hadiah. Hadiahnya Allah. Hadiahnya Al-Quran. Dah ada Al-Quran, masih lagi nak ingkar. Contohnya, tak nak menegakkan hukum. Ada hukum Allah Ta'ala. Ada, tak nak menjalankan pengadilan. Tak nak menjalankan kesaksian dengan benar. Tak nak bercakap benar. Masih lagi terkejar-kejar dengan pembohongan, penipuan, tipu orang hidup-hidup. Masih lagi. Itu pun masih lagi disokong. Ni, kesian kita sebenarnya. Bila keadaan ni berlaku terus, Allah tak berhentikan azab kita. Jangan kita terkejut, kata Tuan Guru Dato' Harudin, sampailah kita akan mengaku, baliklah kepada Al-Quran.
akhirnya nanti. Pasal apa? Azab yang terlampau pedih. Sekarang pedih juga, ya pedih, belum tahap lagi. Kemungkinan tunggu sampai kita punya ego ni jatuh sendiri. Ni. Sebab tu beriman kepada Allah, Rasul dan kitab-kitab samawi kita. Hanya kitab-kitab yang lama dipesankan kita. Kemudian dalam ayat ini, ya, ada bab sifat-sifat orang munafik, ya, balasan orang-orang munafik dan sikap orang-orang munafik terhadap orang mukmin. Masih ada lagi munafik lah. Pasal apa? Dia tak yakin dengan ayat Quran. Ni ingkar, walhal itu hadiah Allah Ta'ala, ya. Bila disampaikan perkara yang sebenar, mereka mendustakan. Bila diberi Quran, didatangkan Rasul dan hidayah daripada Allah SWT, mereka kata ia tidak penting. Asyik ikut Quran aja. Saya baca ni otak ni. Saya baca. Betul lah. Nyombong dia. Allah dah bagi hadiah. Tapi dia ingkar, ya, benda yang benar, dia tak nak cakap yang benar. Sama dengan Nisa hari ni pun, ya, diulang balik, diingatkan balik. Ada golongan yang munafik, ya, golongan munafik yang berlakon, yang mengaku Islam, yang mengata dia beriman, yang mengata dia tahu Rasul, yang mengata dia yakin dengan, percaya dengan kitab Allah Ta'ala, tapi memberi kesaksian yang palsu. Pasal terkejar-kejar dengan bab sekarang. Bila disampaikan dia perkara yang sebenar, mereka mendustakan. Bila diberi Quran, didatangkan Rasul dan hidayah daripada Allah SWT, mereka berkata itu tidak penting. Ayat inilah yang keluar dari mulut mereka. Orang yang berkata begini adalah golongan yang kufur dan mendustakan. Orang yang begini, kalau dapat satu hadiah, mereka akan berkata itu aja. Hadiah tu itu saja. Kenapa? Tidak ada yang lain. Dibuatnya cerita lain, dibuatnya macam tak cukup. Punya sombong, punya ego, ataupun dia kononnya dia ni terpilih level lain. Hebat sangat level dia. Tu perangai yang diceritakan dalam ayat 39, orang kafir yang mendustakan ayat Allah Ta'ala. Ayat 43, perkara yang diminta oleh Bani Israel. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya Bani Israel, la zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyya fa'arhabun wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awla kafirin bih wa la tashtaru bi ayati samanan qalila wa iyaya fattakun wa la talbisul haqqa bil batili wa taqtumul haqqa wa antum ta'lam wa aqimus salata wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Bacakan ayat ni, ya, maksudnya perkara yang diminta oleh Bani Israel. Apa dia? Wahai Bani Israel, kenangkanlah kamu akan segala nikmat yang telah diberikan, yang Allah berikan kepada kamu, dan sempurnakanlah perjanjian kamu denganku, supaya aku sempurnakan perjanjianku dengan kamu. Dan kepada akulah saja hendaklah kamu merasa gerun takut, yakni bukan kepada sesuatu yang lain. Dan berimanlah kamu dengan apa yang aku turunkan, yakni Al-Quran, yang mengesahkan benarnya kitab yang ada pada kamu. Janganlah kamu menjadi orang-orang yang mula-mula kafir ataupun ingkar akan dia. Janganlah pula kamu menjadikan ayat-ayatku sebagai harga untuk membeli kelebihan-kelebihan yang sedikit faedah. Dan kepada akulah saja hendaklah kamu bertakwa,
Janganlah kamu campur adukkan yang benar itu dengan yang salah, dan kamu sembunyikan yang benar itu pula kepada hal kamu semua mengetahui. Dan dirikanlah kamu akan sembahyang dan keluarkanlah zakat. Rukuklah kamu semua berjemaah bersama-sama orang yang rukuk. Al-Baqarah ayat 40. Dipanggil Bani Israel, ya Bani Israel, wahai Bani Israel. Maksudnya bila Allah memanggil kita, sebenarnya pula memberi perhatian terhadap panggilan itu. Sebagaimana ayat ini yang dimaksud wahai Bani Israel, maksudnya dia menegur kita juga, memanggil kita juga. Bukan Bani Israel, bukan Yahudi saja, kita ni pun dipanggil juga. Pasal apa? Ayat tu bukan untuk dia saja, ayat tu untuk kita juga. Ini kerana panggilan itu sebenarnya untuk kaum Bani Israel yang tidak pandai bersyukur dan tidak mengingati nikmat Allah Ta'ala. Dipesankan kita, diingatkan kita. Pasal Bani Israel ini macam-macam nikmat yang Allah bagi, tapi tak tahu bersyukur dan tidak ingat nikmat apa yang Allah bagi. Dah lepas pun dibagi, pun masih lagi tak bersyukur. Apakah maksud Israel? Seorang ulama yang bernama Syekh Farahi berkata, Israel dalam bahasa Hebrew bermaksud is tu hamba, Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya jadi Israel maksudnya hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebenarnya maksud Israel. Jadi bagi yang sering berkata saya benci Israel, perlu berhati-hati kerana maksud keseluruhan perkataan itu ialah Abdullah ataupun hamba Allah. Bani Israel. Pertama, ingatkanlah nikmatku. Ini daripada bahasa Hebrew. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Maksudnya apa? Diingatkan kaum Bani Israel. Dalam ayat ini Allah telah sedang bercakap dengan Bani Israel dengan memberi peringatan tentang nikmat yang telah diberikan dan juga peluang untuk mereka bertaubat. Manakala jika dilihat dalam surah Al-Fatihah pula, kita telah minta dan mohon supaya diberi hidayah, yang mana ia menjadi nikmat supaya buat ini sebagai hamba. Namun bagi kaum Bani Israel, mereka pernah diberi nikmat ini. Pernah diberi nikmat ini dahulu. Maksudnya, tetapi ada di antara mereka memberi respon baik seperti Nabi Musa AS, dan ada juga yang menolak. Justru ayat di atas merujuk kepada Bani Israel yang pernah mendapat nikmat itu dahulu, tetapi apa mereka telah lakukan dengan nikmat itu? Adakah mereka mengikut perintah Allah SWT? Jawapannya tidak. Dia tak ikut apa yang Allah perintah. Disebabkan Allah Ta'ala, disebabkan itu Allah SWT mengingatkan semula kepada Bani Israel supaya mengingati semula nikmat yang pernah diberikan, nikmat hidayah, nikmat Nabi Musa AS, supaya mereka bersyukur. Justru sebagaimana kita mendapat nikmat Al-Quran dan Nabi Muhammad SAW, maka bersyukurlah kita. Jangan kita jadi kaum Bani Israel yang akhirnya mensia-siakan nikmat terbesar yang pernah diperolehi suatu masa dahulu. Wa aufu bi ahdi, penuhilah janji kamu denganku, dengan Allah SWT. Janji Nabi kaum Bani Israel. Kita pun dah berjanji, kita dah dapat pun Rasulullah SAW. Kita diutuskan oleh Allah Ta'ala, dapat Nabi Muhammad SAW, dapat pula kitab lagi hebat. Maksudnya kita dah dapat nikmat, jangan kita mungkir janji dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ditanya apa janji kaum Bani Israel itu kepada Allah Ta'ala. Janji untuk taat kepada Allah
Lebih-lebih lagi janji untuk mentauhidkannya serta janji untuk mengikut ajaran Nabi akhir zaman. Ufi bi ahdikum. Nescaya aku akan penuhi perjanjianku dengan kamu. Tu. Maknanya Israel, kaum Bani Yahudi, Israel dah tahu dah janji dia. Allah SWT sangat mudah sifatnya. Apabila kita tunaikan janji untuk taat kepadanya, dia pula pasti akan tunaikan janjinya pada kita. Antara janji Allah SWT ialah dia akan masukkan manusia yang taat dalam surga. Jika Bani Israel penuhi janji mereka dahulu, pasti Allah SWT juga akan memenuhi janjinya untuk mengekalkan nikmat kepada mereka. Wa iyaya farhabun. Dan kepada akulah saja hendaknya kamu merasa takut. Allah SWT mengingatkan kita dalam ayat ini supaya bahawa hanya kepadanya sajalah perlu ada perasaan takut, bukannya dengan yang lainnya. Selainnya, takut kepada Allah SWT bukan saja-saja takut, tetapi supaya kita berada di jalan lurus dan benar. Itu pesan kita. Ya, maksudnya kita selalu minta ihdinas siratal mustaqim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ini kita ni minta jalan yang lurus. Pasal apa? Bimbang takut kita dengan Allah Ta'ala. Takut tersasar jalan kita. Minta waktu kita berpandukan dengan Allah Ta'ala, bergantung kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tu ya, insya-Allah. Ayat seterusnya, ayat 41, beriman dengan Al-Quran. Wa aminu, auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awla kafirin bih wa la tashtaru bi ayati samanan qalilan wa iyaya fattakun. Artinya, sadaqallahul azim, berimanlah kamu dengan apa yang aku turunkan, yakni Al-Quran, yang mengesahkan benarnya kitab yang ada pada kamu. Dan janganlah kamu menjadi orang-orang yang mula-mula kafir, yakni ingkar akan ia. Janganlah pula kamu menjadikan ayat-ayatku sebagai harga untuk membeli kelebihan-kelebihan yang sedikit faedahnya. Dan kepada akulah saja hendaklah kamu bertakwa. Ayat yang seterusnya, ayat 41, mengingatkan kita untuk mengesah, berimankan kita pada ayat Allah Ta'ala, iaitu Al-Quran. Kena yakin dengan ayat Allah Ta'ala. Kemudian mengesahkan kitabnya pada kita. Kemudian dipesan kita, jangan kita jadi orang-orang yang kafir ataupun ingkar hukum Allah Ta'ala. Juga janganlah pula kamu menjadikan ayat-ayat Quran, kitab Al-Quran itu sebagai harga ataupun didagangkan sebenarnya. Membeli kelebihan-kelebihan menggunakan Quran sebagai kelebihan yang lain. Kepada akulah saja engkau bertakwa. Kupasannya, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Berimanlah kamu dengan apa yang aku turunkan, yakni Al-Quran, mengesahkan sebenarnya kitab yang ada pada kita. Di dalam ayat ini kita diperintahkan supaya beriman dengan Al-Quran, tidak mengingkari. Manakala untuk beriman dengan Quran, kita hendaklah beriman juga dengan Rasulullah SAW. Kerana kitab suci ini diturunkan. Kitab suci itu diturunkan melalui baginda. Tidak boleh percaya kepada Al-Quran sahaja tanpa mempercayai Rasulullah SAW. Yakin kitab, yakin pada Rasul Nabi kita Muhammad SAW.
Jangan kita ingkar, supaya beriman kita dengan Al-Quran. Percaya kepada Al-Quran dan baginda adalah saling berkait dan tidak boleh dipisahkan antara satu sama lain. Ini penting kerana ada orang hari ini yang percaya kepada Quran tetapi tidak mahu menerima baginda Rasulullah SAW. Ini dah musim maulud dah. Jangan kita lekang dengan bab selawat. Antaranya baginda pelik, pelik tapi benar, namun inilah hakikat yang berlaku hari ini. Yakin dengan Quran tapi tak yakin dengan Nabi Muhammad SAW. Wala takunu awwala kafirin bih wala tashtaru bi ayati samanan qalilan wa iyaya fattakun. Janganlah kamu menjadi orang yang mula-mula kafir, ingkar akan dia. Janganlah pula kamu menjadikan ayat-ayat Allah sebagai harga untuk membeli kelebih-lebihan sedikit faedahnya. Kepada akulah saja engkau bertakwa. Pesankan jangan main-main dengan ayat Quran, jangan diperdagangkan dengan ayat Quran. Jangan menggunakan kelebihan ayat Quran. Melalui ayat ini Allah SWT berpesan pada kita semua tidak menjadi orang yang ingkar pada Al-Quran. Bahkan kitalah yang seharusnya menjadi orang pertama untuk mempercayai kitab suci Allah Subhanahu Wa Taala. Allah SWT juga turut melarang kita agar tidak menukar penjelasan yang benar tentang keimanan kepada Rasulnya demi kesenangan dunia, kerana ia merupakan perbuatan yang sangat murah harganya dan tidak abadi. Maksudnya yang benar tetap benar. Allah pesan suruh percaya, jangan kita menukar penjelasan yang benar tentang keimanan kepada Rasul-Rasulnya, kepada Rasulnya demi kesenangan dunia. Maksudnya dia ni menukar, memain-mainkan ayat Quran, sunnah Nabi, kepentingan dia sendiri untuk bab dunianya. Allah larang. Pasal apa? Itu murah harganya sebenarnya. Walaupun kita rasa kita kaya. Kita kaya pasal apa? Kita sokong yang kafir. Kita sokong yang khianat. Kita sokong yang menipu. Kita sokong yang akan menzalimi kita. Kita kaya, dapat upah. Kita jadi munafik, kita akan berlakon menyokong Islam tapi tak sebenarnya kita musuh dalam selimut dalam Islam. Tu kena renung. Jangan. Memang betul harganya tinggi di dunia, tapi murah sangat, murah yang amat sangat ataupun tak ada nilainya. Pasal apa? Dia ingkar dengan Allah, dia munafik, dia menipu dengan Allah Ta'ala. Sebenarnya dia sendiri tertipu awal lagi. Dipesankan Allah Subhanahu Wa Taala. Takat tukut sampai ayat 41. Kita sambung insya-Allah pagi besok. Kemudian ayat yang ke-42. Jangan campur adukkan yang benar dengan yang salah. Jangan dipesankan Al-Quran ni. Jangan. Kita dah tahu dah yang salah tetap salah, yang benar tetap benar. Kenapa kita nak bersekongkol yang salah ataupun yang tidak benar? Kita ada yang benar, kenapa tak kita follow yang benar? Apa yang benar? Ada dalam Quran. Orang yang taat dengan Allah, orang yang taat dengan Rasulullah, orang yang taat dengan hukum-hukum Allah, apalagi taat sayangkan dengan kitab Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah takat tu mana yang terbaik terus daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lemah daripada saya kita sudahi surah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wasabbit imanana wa ahsin a'malana wa si' arzaqana wa ilal khairi qarib wa anishari minna wa akhdi awajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami,
terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan dan jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, peliharalah ke atas kami dan kepada kedua orang tua kami, pasangan kami, anak-anak kami, sahabat-sahabat Al-Quran kami, dan seluruh muslimin dan muslimat daripada wabak COVID-19. Ya Allah, Ya Allah, kami mohon padamu, berikanlah afiat kepada kami daripada bala bencana ini dan penawar dari segala penyakit. Peliharalah kami dengan penjagaanmu daripada segala wabak ini. Sesungguhnya Engkaulah Maha Pemelihara. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada kemungkaran akhlak, dosa-dosa, hawa nafsu dan penyakit yang merosakkan hati kami. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, selamatkanlah negara kami daripada virus COVID-19 dan selamatkanlah negara kami daripada virus penyakit-penyakit hati manusia yang mengundang kemurkaan-Mu. Selamatkanlah negara kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, bersihkanlah hati-hati kami daripada sifat munafik. Bersihkanlah hati kami semua ini, Ya Allah, daripada hati-hati yang munafik. Bersihkanlah amalan-amalan kami daripada sifat riak dan menunjuk-nunjuk. Ya Allah, Engkaulah yang membolak-balik hati-hati kami. Kekalkanlah, tetapkanlah kami dalam iman. Kekalkanlah hati-hati kami dalam ketaatan dan keagamaan dan agamamu, Ya Allah. Ya Allah, keluarkan kami daripada kegelapan yang kami tidak sedar. Selamatkanlah hati-hati kami yang kami sangat takut dengan bimbang dan bimbang bila bertemu denganmu, Ya Allah. Janganlah biarkan kami mati melainkan dalam Islam. Janganlah kamu dan mati dalam yang beriman. Matikanlah kami dalam Islam dan kumpulkan kami di kalangan orang-orang yang soleh. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, masyaallah la yasqur ya Allah. Bismillah, masyaallah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah, masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah, masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah, masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa la alika wa alika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu laka bi ni'matika alayya abu bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Tawasanna bi jabaru wa tasanna malakut khallazi la wa isrif anna bala wal waba innaka la kulli syai'in qadir. Wassallallahu wasallam alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.